Dipersilakan kumpulan Hufaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengacara majlis kita pada hari ini, Ayahanda Dr. Ibrahim Ghafar. Yang dihormati, yang berbahagia Dr. Muhammad Saleh Rahmat, Presiden PENA. Yang berbahagia Tuan Haji Darussalam, Haji Budin, Timbalan Komisioner Jabatan Penjara Malaysia, Encik Muhammad Khair Ngadiron, Pengarah Urusan ADTBM. Seterusnya para penulis, para penyajak, para penggiat-penggiat seni tulis negara dan juga para hadirin yang dihormati sekalian pada hari ini. Okay, malam ini Alhamdulillah kita dapat bersama pada malam puisi PENA dan kita rasa beruntung pada malam ini kita menjadi pembuka gelanggang. Selalu kita kat tengah-tengah. Kat tengah-tengah last kan. Tapi Alhamdulillah kita dapat bersama pada malam ini, itu yang paling penting sekali, kita dapat berkumpul. Sebelum kita memulakan sebuah lagu nasyid selepas ni, kita ingin bersama-sama mengingati ataupun kita berdoa kepada Allah SWT supaya mangsa-mangsa yang telah bangsa banjir yang telah terkena banjir, sentiasa tabah dan juga sentiasa mendapat kesabaran yang sangat kuat. InsyaAllah, amin. Selanjutnya terimalah sebuah lagu yang berunsurkan doa selamat, sama-sama kita hayati insyaAllah. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق والتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت وما بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق والتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. إلهي لست للفداء
ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم. Amin. Semoga dengan doa itu kita sama-sama dapat meringankan beban. Semoga diperkenankan oleh Allah dan meringankan beban yang telah ditanggung oleh saudara-saudara kita yang dilanda bencana. Memang tahun 2014 ni memang satu tahun yang penuh ujian bagi negara kita ni. Banyak ujian yang menimpa. Jadi kita sama-sama hendaklah bermuhasabah diri. Semakin tiba ke penghujung zaman ni, semakin banyak yang menanti sebenarnya. Semakin sulit, semakin sempit. Jadi sama-samalah kita beringat. Salah satu caranya adalah dengan sentiasa mengingati baginda sallallahu alaihi wasallam, kerana beliaulah sahaja yang dapat memberi syafaat kita apabila kita telah mati nanti dan kita menghadap Allah. Hanya baginda yang boleh memberi syafaat kepada kita, insya-Allah. Dengan itu kita hendaklah selalu banyakkan selawat. Bertepatan juga dengan esok yang kita akan menyambut Maulid Rasul. Okey, kita akan menyampaikan sebuah lagu yang bersusun. Sama-sama kita dengarkan dan berselawat bersama, insya-Allah. InsyaAllah. حبيب الله نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا رسول الله حبيب الله نبي الله يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله يا نبي سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور يا نبي سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكثير وغالي أنت مصباح صدور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور sama-sama يا نبي سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
صلوات الله عليه. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا حبيبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك. Alhamdulillah, dengan itu kami serahkan semula kepada ayahanda. Terima kasih anak anda dari Hufaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam puisi walau di mana juga anda berada. Terlebih dulu saya mengucapkan terima kasih kepada saudara-saudara yang hadir pada malam ini dan tahniah kepada kawan yang telah menerbitkan bukunya dan dilancarkan pada hari ini. Semoga ITBM akan terus menerus menerbitkan karya-karya penulis tempatan. Terima kasih. Dan saya juga berterima kasih kepada ITBM kerana ITBM lah yang telah menerbitkan buku Kondal Kantil yang telah dipilih sebagai memenangi anugerah khas penulis veteran. Terima kasih. Sebenarnya saya tidak berhasrat nak baca puisi. Ini ada draft lah. Baru saya bisik dengan Tuan Mahir. Puisi ini saya reverse pada surah At-Taubah ayat 126 serta surah Yunus ayat ke-44. Tapi saya tulis belum begitu sempurna, tulis tangan lagi, draft. Jadi saya harap terimalah mengenai banjir dan kemanusiaan. Banjir, di mana ada air, manusia dilanda resah. Jalan, rumah, sungai tenggelam. Kambing, lembu, harta benda karam. Pepohon rebah, semua gundah. Semua susah. Itu musibah. Kemarau, air tiris di mana-mana. Longkang bendang gersang. Penghuni Pangsapuri lentang pukang. Air paip putus bekalan. Berhari-hari, berminggu-minggu, terima catuan. Melangut di bilik air, batang tak lagi keluar air. Batang paip dia, jangan salah faham. Itu musibah. Banjir dan kemarau adalah kemanusiaan, adalah kehendaknya mengingatkan kepada hambanya yang sombong dan alpa. Terima kasih. Tapi malam ini saya bersama tuan-tuan semua dan perempuan. Baiklah, terimalah lagu pertama daripada saya, sebuah lagu saya juga khas untuk Mak Sarin. Lagu berjudul Belum Ada Judul. Lagu ini dipopularkan oleh Iban Falas dan
Second lagi lagu daripada dari saya sendiri. Dulu kita sama-sama susah berangkap di dingin malam, terjerumus dalam lubang jalanan, digilas kaki sang waktu yang sombong, terjerat mimpi yang indah lelap. Pernah juga kita sama rasakan panasnya mentari hanguskan hati, hingga kita nyaris rasa tak percaya bahwa roda nasib memang berputar. Sahabat, masih ingatkah kau? Sementara hari terus berganti, engkau pergi dengan dendam membara di hati. Cukup lama aku jalan sendiri tanpa teman yang sanggup mengerti, sampai saat kita jumpa hari ini. Tajamnya matamu tikam jiwaku, kau tampar bangkitkan aku. Sobat, sementara hari terus berganti, engkau pergi dengan dendam membara di hati. Cukup lama aku jalan sendiri tanpa teman yang sanggup mengerti, sampai saat kita jumpa hari ini. Tajamnya matamu tikam jiwaku, kau tampar bangkitkan aku. Sobat, ya, itulah sebuah lagu yang pernah dipopulerkan oleh Iwan Fals. Lagu ini akan difahamkan oleh saya oleh Wak Sarin, cukup minati penyanyi ini. So bila saya nampak muka Wak Sarin, dan saya teringat Iwan Fals, dan saya berjanji kepada beliau saya akan menyanyikan lagu ini. Okay, baiklah, terima lagu yang lagu kedua, lagu dipetik daripada album single kumpulan Sahabat, iaitu kumpulan saya. Satu ketika saya record lagu ini pada tahun 2012. Lagu ini banyak digunakan oleh TV Al-Hijrah untuk satu program kemanusiaan, dan track lagu ini telah digunakan selama 7 bulan di stesen TV Al-Hijrah.
So terimalah sebuah lagu yang berjudul Selamat Malam Rohingya. Selamat malam Rohingya, miskilenamu di sisi mayat. Jangan menangis sahabat, ini Tuhan mengujimu. Selamat malam Rohingya, dunia sedang tidur lena. Kami doakan untukmu, sejahteralah selalu. Selamat malam Rohingya, miskilenamu di sisi mayat. Jangan menangis sahabat, ini Tuhan mengujimu. Selamat malam Rohingya, dunia sedang tidur lena. Kami doakan untukmu, sejahteralah selalu. Selamat malam Rohingya, esok kan ada matahari. Berbanyaklah berdoa, jangan kau terlepas talinya. Selamat malam Rohingya, miskilenamu di sisi mayat. Jangan menangis sahabat, ini Tuhan mengujimu. Selamat malam Rohingya, dunia sedang tidur lena. Kami doakan untukmu, sejahteralah selalu. Selamat malam Rohingya, esok kan ada matahari. Berbanyaklah berdoa, jangan kau terlepas talinya. Selamat malam Rohingya, miskilenamu di sisi mayat. Jangan menangis sahabat, ini Tuhan mengujimu. Selamat malam Rohingya, dunia sedang tidur lena. Kami doakan untukmu, sejahteralah selalu. Kami doakan untukmu, sejahteralah selalu. Baiklah, itu dia selamat malam Rohingya, dan saya ucapkan ribuan terima kasih di atas sambutan yang diberikan, dan semoga kita berjumpa lagi insyaAllah. Dan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tahun baru. Sajak yang tak berjodol. Masya Allah. Allahu Akbar. Betapa kerdilnya kita berada di sini, berpijak di bumi nyata yang seluas maya. Tak terbalas rasa nikmat dan syukur yang dianugerahkan selagi mana kita masih bernafas dan bernyawa hingga ke hari ini. Masya Allah, Allahu Akbar. Setiap ujian yang didatangkan, setiap cabaran yang diturunkan adalah peringatan kasih Allah terhadap hamba-hambanya supaya kembali bermuhasabah, supaya tidak terus alpa lena mengejar isi dunia fana. Kerana di akhirat jua tempat kekal selamanya kita.
Masya Allah, Allahu Akbar. Di atas kehendakmu jua diturunkan hujan yang mencurah, kadang-kalanya merebas dan lebat yang padat, meruntun hati-hati manusia, kusar, menggelepar, dilanda bencana musibah, banjir kilat dan banjir besar. Masya Allah, Allahu Akbar. Ternyata banjir besar ini kali tetap melanda, malah lebih luar biasa dari jangkauan kita, mengorbankan, menghanyutkan segala macam isi perut dunia. Masya Allah, Allahu Akbar. Apakah ini petanda awal amaran kemurkaan penciptanya disebabkan kerakusan dan kejahatan penduduk dunia oleh tangan-tangan manusia itu sendiri yang terus-menerus melakukan kemaksiatan, kemungkaran, kerosakan dan kemusnahan terhadap dunia semestanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gurindam dan irama tidak lagi kuhiraukan setelah api cinta terpadam. Apa yang tinggal kini hanya sisa kesal kemarin, menjadi simfoni mendayu pada setiap malam minggu. Setahun sudah berlalu, Februari muncul kembali dengan kehangatan semalam. Tanpa ku sedari, ku petik mawar merah, ku tulis sekuntum puisi. Tapi sayang, pada siapa kan ku beri? Kesepian memaksa, ku lihat wajah di cermin, terpandang parut di mukaku. Bekas cinta yang lama, apakah tidak akan hilang? Kesan cinta yang terus mendatang, bermain di jiwa ini. Setahun sudah berlalu, Februari muncul kembali dengan kehangatan semalam. Merah, ku tulis sekutum puisi. Tapi sayang, pada siapa kan ku beri? Tapi sayang, pada siapa kan ku beri?
Terima kasih. Ini baru suam tak panas ha? Untuk lagu halo. Untuk lagu yang seterusnya. Bila buat lagu ni bang? Buatnya Cik Mail buat pukul 4 petang, pukul 5 dia hantar kat saya, pukul 6 saya hafal, sampailah pukul 8 dalam kereta. Jadi mungkin ada melodi terbabas tu, penulisnya Hijau Malam minta maaf saya, maklumlah bidan terjun. Ramai orang tak beranak malah ni sebab bidan dah terjun. Daripada puisi karya beliau Hijau Malam yang berjudul Ku Ketuk Pintu Malam. Ku ketuk pintu malam, berteman renyai hujan di awan, terlontar ke sunyian, meredah warna realiti, tergambar hakikat kehidupan. Ku ketuk pintu malam, jatuh adab dan sopan, menabiri kesiangan, menjema tata manusiawi, berselindung di antara timbunan dosa dan pahala. Ku ketuk pintu malam, opan menjelimut, aura kehidupan tercipta, irama mimpikan mereka itu diwarnai metropolitan ini. Jelimbung aurat kehidupan tercipta, irama pendidik ketuhanan, mimpikan mereka itu diwarnai metropolitan ini. Salam ya Nabiku,
kawan-kawanku. Yang Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farij ala muslimin. Datanglah kasih sayang ke hatiku, ke hati saudara-saudaraku. Baru saja ku meranduk banjir di kampung Gajah, kampung kelahiranku. Air separas leherku, ya, hampir separuh Malaysiaku tenggelam, terbasuh. Wow, datanglah kasih sayang kembali aku pada diriku yang selama ini tak pernah terfikir akan datang peristiwa ini lagi. Ya, dengan uang ringgitku ku bina rumah-rumah besar, bahkan ku minum kopi di Starbucks. Ya, aku boros, aku tak pernah terfikir bahwa segala kemewahan yang dikurnia harus ada kita simpan untuk hadapi saat-saat seperti ini. Ya, jangan lagi kita boros, tapi juga jangan kedekut. Jangan lagi bermewah-mewah, karena ternyata Tuhan sudah memperingatkan kita dengan peristiwa ini.
salam ya nabiku, salam ya saudara-saudaraku. Banjir ini turut menghanyutkanku. Kebodohan, disandalnya kebodohan itu, sandal, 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 sandal. Hey, Ada lagi sini ya. Tapi sebelum itu terima kasih kepada ITBM dan juga Rumah Pena yang terus memakmurkan perasaan kita dengan apa yang kita ada sekarang ini. Sebenarnya kita tak ada apa-apa. Tak ada apa-apa ya. Saja je diada-adakan supaya mengada-ngada. Baiklah, pada malam ini ada 2 sajak dan 1 lagu. Mudah-mudahan dapat mendidik kita semualah, insya-Allah. Sajak ataupun puisi saya yang pertama bertajuk Izinkan Aku Syok Sendiri. Boleh? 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 Alhamdulillah dapat izin. Izinkan daku syok sendiri, kerana sehari 2 ini aku semak-semak 4 aplikasi. Aku semak-semak 4 aplikasi konverter tarikh Masihi kepada Hijri. Lalu bila aku semak-semak, rupa-rupanya setelah usia 46 baru aku tahu tarikh lahirku 1968 Masihi bersamaan 12 Rabiul Awal 1388 Hijri. Izinkan aku syok sendiri. Izinkan aku syok sendiri. Ini berarti esok tarikh lahirku selari tarikh lahir dia yang bernama kekasih ilahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka izinkan aku syok sendiri. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad
وعلى آل سيدنا محمد. Boleh tak kita selawat sama-sama? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Maka para tetamu, jadikanlah selawat sebagai amalan zikir harian. Mudah-mudahan suatu masa nanti kita layak untuk mendapat syafaat Rasulullah ketika dalam suasana getir dan amat menakutkan ketika kita bicarakan di padang mahsyar nanti. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baiklah, puisi saya yang kedua bertajuk Kencing Tikus. Minta maaf lah kalau sensitif sikit. Kencing tikus buat manusia mampus. Bahaya lagi kena kencing dengan politikus. Hutan, haiwan, makhluk habis semuanya, musnah dan pupus. Itu saja. Dan satu lagu yang bertajuk Alam. Ingat nak suruh siapa-siapa main gitar kan? Boleh tak imam main gitar, boleh tak? Diiringi dengan gitar. Boleh kan? Tak ada masalah kan? Harus, ya juz, Masya Allah. Siapa tadi tahu sahabat kita ni yang dengan Sani Sudin tu? Amirul, boleh tak Amirul tolong backup Ustaz? Tapi Ustaz tempo tak pandai sangat, cuba-cubalah tengok. Sebuah lagu bertajuk Alam yang saya pahatkan sewaktu belajar di Mesir lagi, berkarya pada tahun 1990 lebih, dan baru disiapkan akhir-akhir ini sahaja liriknya. Lagunya begini. Ingat nak ada? Ingat nak minta, ingat nak niat tu tinggi, ingat nak berduet dengan Hazama. Macam bagus ya. Allah. Saya sekarang ni bertugas, kalau dulu Masjid Syed Kasisi, sekarang ni bertugas sebagai imam dua di Masjid Seksyen 7 Shah Alam. Tapi bila jadi imam ni nak menyanyi pun suspend juga kan. Tapi zaman imam muda, pencetus rumah semua dah, kita dah break tembok itu, dan insya-Allah tidak ada masalah agamawan untuk berkarya. Berpijak di bumi nyata, saujana alam semesta adalah miliknya. Siulan ungkasan rimba, irama dedaun meranti simbolik, kehijauan alam, sesungai mengalir lesu
kemanusiaan mengejar parasit pepadang hijau. Dunia terlantar kesakitan, terlalu uzur untuk berbicara kepada manusia yang berlaku curang, menduga keadilan Tuhan. Ozon pun terhakis, atmosfer menipis, darat dan laut semakin berkudis. Alam, alam, alam anugerah Tuhan. Alam, alam, alam amanah buat insan. Alam, alam, alam menggenggam harapan. Sekian, terima kasih. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minta maaf kerja tempo tadi. Puisi yang berjudul Merenung Diri Dalam Diri, entah keberapa kali, pada muka surat 50. Dalam waktu-waktu begini, aku sering pasrah, menghukum diri dalam kaca kehidupan. Siapa yang mencari identiti seorang kita? Entah mengapa, aku sering begini dalam kesekian kalinya. Apakah yang dicari dalam kesekian hari? Terduga dalam ranjau kekalutan yang menjelma di mana-mana. Siapakah yang bersalah antara warna-warna kemanusiaan? Lonongan siapa yang bisa kita dengar setelah lelah yang berpasrah? Mengertilah sendiri, mimpi-mimpi yang dicari kehilangan tanpa peta. Aurat malam yang sepi entah di manakah bisa dicari dalam rajah kehidupan yang berwarna ini. Tersesat diri mencari sendiri cintamu. Siapa yang sunyi dalam mendakap variasi realiti? Sewangian kasturi menyemarak malam yang sepi, lagi resah. Akukah yang mencari ketulusan, yang payah menilai keagrapan cinta seorang insan? Akukah yang terjema dalam kaca pribadimu? Entah di mana lagi yang bisa ku cari arti falsafah seorang pemikir merenung sepi di kanvas pribadi yang belum terhenti mati, arah yang di mana ku cari pengertian sebenar. Hakikat realiti yang pasti tersembunyi dalam gua kemanusiaan. Bilah waktu sering teruji di mana-mana, basah sirami, renyai hujan yang gelisah, terdewasa dalam sesingkat masa ini. Inikah ujian yang bisa ku lalui, perjalanan yang global? Siapakah yang mengerti akan kewujudan erti penuh makna? Siapakah yang bersembunyi di tengah pencarian sebenar seorang kita? Siapakah lagi yang bisa mengerti akan kewujudan hati ini? Inilah seorang manusiawi
yang sering pasrah dalam tawaduk padamu. Sekian, terima kasih. Boleh dapatkanlah buku ni. Tak apa, lesen kita sambung. Seorang lagi penjual buku. Siapa kalau tidak Hafiz Latif? Tak tampil siap lesen kau. Ada berani? Saudara Hafiz Latif, mana dia? Selepas ini minta bersedia saudara Said Amran. Hui, mana Hafiz? Ada berani dia tak naik. Takut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Pertamanya sebelum saya nak baru nampak dekon sikit ke sini-sini. Pertamanya sebelum saya nak menyampaikan beberapa buah puisi, insya-Allah mewakili keluarga Legasi Ohad, kami ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada PENA, ITBM dan juga seluruh rakan-rakan penyair kerana terus memberi sokongan kepada kami sebagai orang kata gerakan anak muda yang masih lagi mencari ruang untuk kita meneruskan kehidupan, mencari sesuap nasi misalnya. Jadi terima kasih atas sokongan semua dan kami ucapkan selamat tahun baru. Semoga tahun ini lebih memberi makna dalam diri kita, insya-Allah. Jadi untuk puisi yang pertama, meraihkan kekanda Ijazmalla MN, jadi saya akan deklamasikan sebuah puisi beliau berjudul Berdosakah seorang narapidana dalam ketulusan? Daripada kumpulan puisi Sang Lelaki di Lorong Malam. Berdosakah seorang narapidana dalam ketulusan? Siapa yang berkata daripada kata-kata? Berbicara soal realiti dan kerumitan masa yang entah apa-apa. Haruskah kita merasa sekelumit dari inti dan perasaan mengharung liku perjalanan daripada percakapan? Di lorong waktu, masihkah kabur untuk mentasir soal diri dan kemanusiaan, kekalutan tanpa sempadan siapa yang memakai topeng hipokritnya, sejarah berulang daripada arah dan pandangan. Siapa yang berkata daripada kata-kata? Membisik soal peribahasa dan rencah kehidupan, kesusilaan dan kemurniaan lambang orang kita. Mampukah kita tegaskan dalam upacara tanpa niat, mampukah kita tegaskan dalam upacara tanpa niat, menyisip bilah hari tanpa jemu dalam debar yang panjang. Bertawakal kepada Tuhan, menyebut kebesaran nama-Mu ilahi. Siapa yang berkata daripada kata-kata? Nista telah berbicara di ruang tanpa nama antara deretan kepalsuan meminjam rupa seorang munafik. Haruskah mereka begitu dan begini melakar peta buatan sendiri tanpa mengenal kebesarannya? Berdosakah seorang narapidana dalam ketulusan dan kemuliaan hati dalam mengharung liku kehidupan yang bakal menanti? Wajarkah ruang ini sepi, terlontarnya jasa dan maruah diri? Itulah tadi sebuah puisi daripada Sang Lelaki di Lorong Malam oleh Kekanda Ijazmalla, dan puisi yang terakhir insya-Allah daripada teman penyair Najbuddin Yusof, salah sebuah karya terbaru beliau, Trisula Kata dari daerah M, ada di gerai Legasi Ohad, boleh singgah dan membeli di Legasi Ohad. Judulnya Force Majeure.
Saya harap sebutan saya betul. Maafkan saya kalau salah. Force majeure. Ketika banjir menenggelamkan sepadan laut, sungai dan darat menjadi satu. Kenapa kita terus membina sempadan kau, aku? Masih kekal mahu berbeda? Ketika banjir menenggelamkan segala yang kita miliki, kenapa ego dan bodoh masih kita simpan? Ego tak mungkin jadi sempadan. Bodoh tak mungkin jadi selimut. Marah-marah tak bisa mengenyangkan. Kebenaran bukan milik kau. Dan bukan milik aku seorang. Kau dan aku malulah kepada bukit, tak berdendam walau digondol, menyimpan cinta kita, menanti kewarasan terjaga untuk menghulur bantuan. Kerajaan rupanya seperti insurans yang dibeli dengan harga yang mahal. Mahal. Hanya untuk meletakkan klausa force majeure. Kerajaan dan insurans rupanya tiada nilai. Tiada nilai. Simpati diutus berbungkus jenama, nyawa cuma angka. Kata-kata adalah banjir yang tak mungkin jadi puisi sempurna. Itulah tadi karya Najmuddin Yusof. Sekian, terima kasih. Selamat Tahun Baru. Minta maaf kalau ada kurang lebih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selaku pengacara pada malam ini, saya bagi pihak PENA, Persatuan Penulis Nasional Malaysia, yang menganjurkan malam baca puisi PENA ITBM edisi Januari 1, 2015, tahun yang ke-17. Mohon ampun dan maaf sekiranya ada kelemahan dan kesilapan di mana-mana. Pastinya kelemahan itu kelemahan saya dan juga ada yang baik dari Allah Subhanahu wa taala. Saya sudahi dengan aqulu qauli hadza nastaghfirullahalazim. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Malam baca puisi kita tangguhkan, sampai jumpa di hari dan waktu yang lain. Terima kasih.